sekarang telah muncul sedikit demi sedikit. Dan telah muncul sekarang ialah Rare Earth, nadi bumi, yang menjadi punca peperangan dunia sekarang. Dan peperangan dunia, pertumpahan darah lah di antara tanda hari kiamat sudah. Banyaknya tuan darah, di antara sebab tuan darah ialah Rare Earth. Rare Earth ialah satu bahan baru yang ditemui yang sangat penting, lebih penting pada mas sumber teknologi akan datang. Daripada handphone sampailah pada jet pejuang menggunakan Rare Earth. Dan rupa-rupanya antara tempat yang paling banyak Rare Earth di dunia ialah Venezuela. Venezuela harus dihancurkan oleh Amerika dengan alasan di situ ada pengedaran dadah narkotik. Iran dia serang sebab dia kata ada nuklear. Bohong. Dulu Iraq dia kata ada WMD, Weapon of Mass Destruction. Bohong. Sekarang dia bohong bahawa Venezuela ada narkotik, ada dadah, pengedar dadah, presidennya pengedar dadah, dan dia harus menyerang Venezuela sebab A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ya, semoga kata Imam dan mesti semua yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, dalam perjumpaan malam ini izinkanlah saya untuk menyatakan tentang ulul albab dalam tajuk paradigm ulul albab, paradigma ulul albab. Merujuk pada surah 192 surah Al-Imran 190. A'udzu minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil anhar la yadillu ilal albab. Alladzina yadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Surah Al-Asr. Sesungguhnya dalam langit dan bumi pertukaran siang dan malam terdapat ayat bagi mereka yang bersifat ulul albab. Siapakah ulul albab? Yaitu mereka yang berzikir kepada Allah ketika mereka berdiri, ketika mereka duduk, ketika mereka berbaring. Seraya mereka fikir tentang tiada langit dan bumi, dan mereka berdoa akhirnya, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Wahai kami telah Engkau ciptakan sia-sia dan jauhlah kami daripada azab neraka. Itulah matlamat ilmu, pendidikan, kajian saintifik dan sebagainya. Dan Islam ialah Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar, supaya kita dijauhkan pada azab neraka. Allah, kita perhatikan langit dan bumi, bahkan diri kita sendiri, lihatlah gunung yang megah, matahari yang bersinar, cakrawala yang berputar, semuanya lah tanda keagungan ilahi. Ayat-ayat Allah dalam kitab terbuka. Kitab terbuka yang dibaca ialah kitab Al-Quran, dan kitab terbuka ialah kitab yang harus kita kaji. Keduanya harus dikaji secara selari dan sepadu. Dan lihatlah bulan yang bertukar menazil daripada hilang kemudian purnama, kemudian hilang kembali. Langit yang sangat indah dan perjalanan cakrawala yang dapat dihitung sebab mereka semualah makhluk yang patut pada Allah Subhanahu. Allah berfirman, "Qul siru," dan mengembaralah pada muka bumi. Fanzur kaifa khalaq, dan lihatlah bagaimana Allah mula mencipta ciptaan. Subhanallah yunsyidu nasyatal akhirah, kemudian Allah akan membangkitkan kehidupan di akhirat. Innallaha ala kulli syai'in qadir, dan Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Allah mengatakan, mengembaralah pada muka bumi, bukan mengembara di atas muka bumi. Dalam bahasa Arab, qul siru al-ardh, itu yang disebut oleh orang Arab, tetapi Al-Quran datang bukan dalam surah biasa. Al-Quran datang qul siru fil ardh, dan orang Arab terpinga-pinga sebab mereka tak pernah bercakap seperti ini. Mereka bercakap qul siru al-ardh, berjalan di atas muka bumi. Allah datang qul siru fil ardh, Allah ganti penggunaan biasa dengan fi. Fi ini boleh atas bumi, boleh bawah bumi, boleh di udara, boleh di angkasa, dan hari ini mereka mengembara ke angkasa raya. Mereka menyelam dalam laut, mereka masuk dalam bumi. Bahkan berita yang kita terima, China telah menggali
ke dalam bumi. Ini pun kursi rubal. Penggambaranlah pada muka bumi, maksudnya dalam perut bumi termasuk fi ini. Kalau ala di atas saja. Tetapi Allah datang sifat fi. Kursi rubal. China menggali 20 kilometer ke bawah. 20 kilometer ke bawah, China telah berjaya menggali, katanya bukan 20, 100 meter. Maksudnya 110 kilometer. Ke dalam sejauh 32,000 kaki ke dalam bumi untuk kajian yang tak pernah dilakukan selama ini. Ada lubang yang digali selama ini tapi tidak mencapai apa yang digali oleh China. China memulakan kajian dalam bumi dan dia gali di kawasan Jejak. Apa yang dapat? Wallahualam. Tetapi mereka ingin mencari rahsia alam semesta. Sedangkan rahsia ini Allah suruh kita yang kaji. Allah suruh kita kul siru bil kul, kata Muhammad, siru bil, dan kepada umat Islam supaya mengembara ke bumi dan lihat bagaimana Allah ciptakan ciptaannya. Mengkaji tentang geologi, tentang antropologi, dalam arkeologi dan sebagainya. Dan dalam sifat berzikir dan berfikir. Dan kita lihat hari ini mereka temui berbagai-bagai rahsia. Cukup mengagumkan. Mereka menemui di lapisan bumi yang keempat. Bumi ada 7 lapis. Lapisan pertama ialah lapis yang kita tinggal. Di bawah kita ada batu, ada strata yang keras sebagai kerak bumi. Di bawah kerak bumi ada api yang menyala. Bukan neraka, api. Yang gunung berapi keluar, dia keluar api-api itu. Di bawah laut ada api. Di bawah api ada laut. Subhanallah. Ditemui oleh saintis, di bawah bumi kita 400 batu ke bawah ada lautan. Lautan ini lebih besar daripada laut yang ke atas muka bumi. Dan inilah lautan yang rahsia. Airnya bukan masin, air tawar. Menjadi sumber-sungai di atas muka bumi. Rupa-rupanya sungai bersumber daripada bawah bumi. Dan mereka mengkaji dan kita bandingkan dengan hadis Rasulullah. Rasulullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, Rasulullah bersabda, "In tahtal bahri narun wa tahtan nar bahran." Apa? Rasulullah mengatakan bahwa di bawah laut yang kita ada sekarang ini ada api yang menyala. Di bawah api itu ada laut lagi. Subhanallah, laut ini kita akan temui. Laut yang Rasulullah sebut kita telah temui, bukan oleh kita, oleh China, oleh pengkaji. Pada mulanya mereka detect dengan ultrasound dan mereka temui ada bentuk seperti cecair. Tidak pasti. Tetapi sekarang sudah yakin bahawa itulah laut. Lautnya air azbun furat. Air yang kita minum. Dan lebih mengherankan, air yang berada di bawah bumi kita lebih tua daripada bumi. Lebih tua daripada bumi. Macam mana kita tahu? Kita tengok macam mana kajian mereka. Rasulullah mengatakan di bawah laut yang kita ada api. Api ini menggelegak tetap. Kalau kita lihat gunung berapi, dia keluar bersumber dengan apinya. Magma dengan apinya, merah menyala. Rasulullah kata di bawah laut ada api. Di bawah api ada laut lagi. Dan kita tidak paham selama ini. Rupa-rupanya ada satu bahrun ha'il, sebuah lautan yang sangat luas. Katanya jauh lebih besar daripada laut di atas muka bumi. Dan dia berada dalam kedalaman 400 hingga 600 km. Daripada 400-600 km ini ialah dalam laut 200 km. Laut kita dalam mana? Tak sampai 200 km. 30. Barangkali 2-3 km ke bawah laut kita. Tapi laut dalam bumi 200 km luas. Dalam, bukan luas. Luasnya seluas bumi ini. Subhanallah. Dan ini dikaji oleh orang lain.
Dan mereka temui di bawah bumi kita ada langit, adalah air, atas langit ada air. Di atas langit bukan awan, tuan-tuan, di atas langit. Langit yang 7 ada air. Air itu lebih besar daripada segala-galanya. Ingat ketika banjir minum, Allah buka pintu langit dan air turun mencurah-curah ke bumi. Allah buka pintu bumi dan air keluar dari bumi. Dan tenggelamlah kaum Nabi Nuh yang demikian. Allah buka pintu langit, Allah buka pintu bumi. Air keluar dan bertemu menghancurkan kaum yang soleh. Benar, bukan awan disangkakan. Langit, pintu langit dan bumi. Kemudian apabila selesai urusan ilahi, berapa lamakah banjir dan minum? Allah suruh angkat balik air supaya langit ambil kembali airnya, supaya bumi telan kembali airnya. Hari ini ditemui di bawah bumi menelan air dan langit mengambil airnya kembali. Saintis menemui the largest water reservoir berada di universe. Di langit, di atas ruang ozon lagi, ada lautan yang kita tahu. Dan Allah menciptakan air hawa tata. Wa kana arsyu alal ma' dan arsy Allah itu di atas air. Maksudnya air sangat-sangat tua. Dan air yang kita minum, tuan-tuan, sangat tua. Subhanallah, alhamdulillah. Nikmat Allah yang terbesar di atas bumi barangkali. Dan yang dikatakan bahwa di langit ada 114 triliun kali lebih banyak air daripada air dalam laut yang kita ada sekarang. Air daripada langit, bukan awan. Awan di bawah sangat dekat tu ya. Nak kapal terbang pun awan di bawah kita. Tapi air ya Allah yang kita tu ini di atas langit. Di kawasan mana? Wallahu alam, tetapi langit penuh air. Air tak sepertinya cair, tuan-tuan. Dalam bentuk gas, dalam bentuk uap, dalam bentuk pabejal, berbagai-bagai bentuk, tapi air. Air ada tiga yang kita tahu, dalam bentuk gas, dalam bentuk uap, dalam bentuk cair, dalam bentuk pabejal. Tetapi ada bentuk lain. Dan ingat, Rasulullah di Isra Mi'raj, Rasulullah melihat sungai, 4 sungai di surga. Sungai itulah Sungai Sehan, Sungai Jihan, Sungai Furat, dan Sungai Nil. Rasulullah nampak di atas surga ada sungai ini. Dalam hadis yang sahih ini, hadis Muslim mengatakan, Sihan wa Jihan, Furat wa Nil, arba'at ahad, anzir fid dunya, wasfan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naha min tahap ajr. Sungai Nil, Sungai Furat itu asal daripada surga. Bukan memang nikmat yang besar. Hadis sahih. Kemudian kita fikir macam mana sungai Nil itu asal dari surga. Tak dapat kita fikirkan. Dan Imam Nawawi sebagai syarih kepada Sahih Muslim, dia buat syarah seperti itu. Kata Imam Nawawi ditanya apakah macam manakah sungai Nil itu berasal dari surga. Ini jawabannya. Yang pertama, manahu an-nahar takhruju min asliha. Sungai ini berasal dari surga. Tsumma tasri haitsu Allah ta'ala hatta takhruju minhu. Kemudian daripada surga ini sungai itu mengalir melalui langit. Sebagaimana yang Allah kehendaki, sama ada dalam bentuk cair atau dalam gas, dalam bentuk pepejal, wallahu a'lam. Tetapi akhirnya sampai ke bumi. Itu jawaban Imam Nawawi. Nawawi kata an-nahar takhruju min asliha, daripada surga. Tsumma tasir haitsu Allah ta'ala hatta takhruju minhu wa tasrifuha, dan mengalirlah dari bumi. Asalnya surga, jangan main-main. Nikmat Allah yang besar, hazanah yang al-aql wala syara'. Akal kita fikir, tapi syara' benar. Sebab datang daripada hadis yang mulia. Jannah, daripada syurga. Sungai Furat ialah sungai yang ada di Iraq, yang disekat oleh Turki sekarang. Sungai Furat disekat oleh Turki, tempangan di atas, kemudian Iraq kekeringan air. Sebab Turki telah sekat sungai ini. Sungai Furat, Euphrates. Dan dua-dua sungai ini asal dari syurga. Jangan main-main.
Ada dua lagi sungai yang disebut dalam hadis yang mulia tadi, Saihan dan Jihad. Sungai ini tak salah saya, sungai yang namanya Volga sekarang, Volga, yang mengalir di Mawarahnar, yang melalui kawasan Uzbekistan sekarang, tak salah saya. Sihan. Jihan, satu lagi sungai. 4 sungai ini dari syurga. Sungai kita tidak. Inilah yang tak dapat kita pikir, kata Imam Nawawi. Tapi hadis sahih. Sekarang, saintis lagi. Rupa-rupa sains jumpa aliran sungai di langit. Sungai, langit masuk ke bumi. Subhanallah. Daripada langit entah pada mana, lautan itu yang sampai ke atas ozon masuk dalam bumi. Apakah itu? Wallahu a'lam. Tetapi hadis tadi ia katakan sungai Pura datang ke surga. Ada berbagai-bagai penafsiran, ada yang katakan simbolik, tapi Imam Nawawi mengatakan dia hakiki. Wallahu a'lam. Tetapi sekarang ditemui lautan di atas langit. Bahkan mereka temui air ini sangat tua. Air yang kita minum kata ini sangat tua, lebih tua pada bumi. Macam mana jadi? Asalnya bumi kita tidak ada air, kering kota. Allah turunkan air dari langit dan menenggelamkan seluruh bumi kita. Dan H2O, mari kita saintifik semalam ni, kata faham tak apa. H2O ialah air. Air ada 3 sosok. H1, H2, H3. Air yang kita minum ini H3. Maksudnya dia sangat tua daripada S1, S2. Isotop ini ialah perkembangan air yang sama, S yang sama. Kalau S1 dia ada 1 proton, 1 elektron. Kalau neutron, iaitu I2, H2, dia ada 2 proton, 1 elektron. Kalau tritium, dia ada H3 ini, dia ada 3 proton dan 3 proton. 1 proton, 2 neutron, dan 1 elektron. Yang kita minum, kita bazirkan, ini ciptaan Allah yang sangat. Oksigen pun yang kita minum, tuan, H bukan H16, H18. Daripada H16 nak jadi H18 mengambil juta tahun. Dan yang kita minum, tuan, bukan main. Air, isotop, H3, oksigen 18. Subhanallah. Tak sama orang yang tahu dengan tak tahu. Dan inilah yang dikaji sekarang. Sekarang orang berkaji, rupa-rupanya air ini ciptaan Allah yang sangat awal. Sebelum bumi dicipta, air ini telah diciptakan. Arasy Allah di atas air. Dan octopus, binatang yang sangat ganjil. Yang terdapat dalam kita, dia tak ada sama dengan sebarang binatang kat muka bumi. DNA dia tak sama dengan seluruh haiwan. Berbeza sama sekali. Itu sebab saintis mengatakan dialah makhluk alien. Dia bukan daripada bumi. Barangkali ketika Allah buka pintu langit, ketika zaman Nuh, untuk menenggelamkan kaum Nabi Nuh, dia turun bersama. Barangkali, wallah. Sebab dia bukan makhluk bumi, dia makhluk alien. Octopus bukan makhluk bumi. Dahlah di bumi. Tak silap saya. Kalau masuk datul, tuan, masuk datul, dia boleh keluar. Itu octopus. Dan DNA dia tak sama dengan kita. DNA kita A, C, T, G. Seluruh haiwan atas muka bumi DNA sama. Allah ciptakan DNA sama. Tapi octopus tak sama. Dan ini menimbulkan tanda-tanda bagi mereka yang mengkaji, sebab mereka tidak beriman, mereka tak boleh jawab sekarang. Kita berjawab, barangkali wallahu alam, dia turun bersama dengan air yang Allah buka pintu langit ketika zaman Nabi Muhammad. Bila air diangkat kembali, dia tertinggal. Wakkan masyaallah. Dan sama itu persoalan panjang, Allah ciptakan arasy di atas air. Air makhluk yang sangat awal, dan sekarang kita temui air lebih tua dari dunia. Satu masa, dan ditemui baru ini, planet 1450, kita cakap secara saintifik sikit. TOI 1452 ditemui sepenuh dengan air.
Satu planet ini macam bumi, tak ada tanah, semuanya laut. Dan itulah bentuk bumi kita yang awal. Bentuk bumi kita yang awal dalam hadis Rasulullah mengatakan seluruh bumi kita diliputi oleh laut satu masa dulu. Kemudian laut menelan air. Itu disebut oleh saintis. Asalnya bumi kita ialah lautan. Saintis mengatakan bumi kita ini asalnya tidak ada daratan sama sekali. Semuanya adalah water. Rasulullah kata demikian juga. Dan dalam satu hadis Rasulullah mengatakan kana al-Ka'bah khasyatan al-ma' wa min half. Ka'bah itu asalnya berada dalam lautan. Dan bumi yang pertama, ingat, bumi tanah maksudnya, bukan globe. Bumi yang pertama, daratan yang pertama. Asalnya bumi kita semua lautan, diliputi oleh lautan, dan daratan pertama kata Rasulullah ialah tempat Ka'bah sekarang. Karena Ka'bah khasyatan al-ma', dia duduk di atas air. Semuanya laut. Yang muncul pulau pertama ialah Ka'bah. Oleh sebab itu, bumi Ka'bah itu bumi paling tua. Tapi sayang, ada geologi kita tak mengkaji. Amerika dakwa, Amerika paling tua. Jepun dakwa, dia paling tua. Rusia kata dia paling tua. Australia kata dia paling tua. Orang Islam tak pernah dakwa. Sedangkan Rasulullah mengatakan, bumi paling awal adalah Ka'bah. Karena Ka'bah khasyatan al-ma'. Faudiyat min hal-aut. Dan bumi pertama ini dilebarkan ke kiri kanan. Maksudnya daratan pertama ini dilebarkan menjadi daratan dan benua. Asalnya inilah bentuknya. Semuanya laut dan muncullah pulau pertama, Ka'bah. Dan Ka'bah duduk atas pulau pertama. Daripada inilah kata Rasulullah, bumi diperluaskan. Wal arda ba'da dzalika dahaha, kemudian bumi diratakan. Diratakan maksudnya daratan. Daratan, bukan bumi, daratan. Al-ard dalam bahasa Arab banyak maksud. Boleh daratan, boleh pulau, boleh globe, boleh soil, earth. Boleh berbagai-bagai maksud al-ard diterjemahkan dengan bumi. Ialah daratan yang Allah perluaskan. Dan saintis mengatakan daratan pertama ialah Pangaea. Dia sebut Pangaea. Pangaea maksudnya induk bumi. Maksudnya pulau pertama yang berada di atas bumi, atas seluruh bumi ini, muncul pulau pertama. Ini saintis kata. Kemudian pulau ini Allah diperlepaskan ke kiri dan kanan, akhirnya menjadi benua. Dan Makkah masih tetap sebagai pusat daratan sampai. Wal arda ba'da dzalika dahaha, dan bumi diperluaskan ke kanan ke kiri di atas geluk bumi daratan ini menjadi benua, pulau dan sebagainya. Kemudian Allah jadikan siang dan malam sampai sekarang. Ketika Allah ciptakan bumi, Allah sebut dalam surah Al-A'raf, bumi berputar ligat. Yushilal nahar wa yatlubuhu hasitha. Malam ikut siang dengan laju. Maksudnya bumi berputar dengan ligat. Yatlubuhu hasitha, dan malam ikut siang dengan laju. Semakin lama semakin perlahan, dan sekarang 24 jam satu hari. Kemudian 25 jam satu hari. Kemudian 26 jam satu hari. Dan akhirnya bumi akan berhenti. Yang mengenai matahari akan siang selama-lamanya, kata saintis. Yang terlindung akan malam selama-lamanya. Allah mengatakan sekiranya, ya Allah, al-laila sarmadan ila yaumil qiyamah, man ilahun Allah yatikum bidya. Kalau Allah jadikan malam selama-lamanya bagi kamu, siapakah yang akan memberikan siapa kamu? Tidak ada. Dan kita musnahkan alam semesta. Kita bakar hutan, kita lakukan peperangan, kita rempeskan gas dengan teknologi modern kita hari ini, dengan segala radioaktif, dengan toksik dan sebagainya, maka alam kita telah musnah. Ozon kita telah musnah. Ais di kawasan utara cair. Apakah terjadi sekiranya air di kawasan utara kita telah cair?
laut akan naik. Paras laut akan naik dan menenggelamkan sebahagian bumi. Ini ialah ais di kawasan kutub utara atau selatan. Tetapi apabila manusia telah memusnahkan alam semesta, tidak terkawal lagi, lebih lagi peperangan, asap, perkilangan, kemajuan, hutan dibakar, dan tidak ada lagi tempat yang selamat di dunia, akhirnya kepanasan yang kita sebut sebagai kesan rumah hijau ini, ataupun kesan daripada api ini, ataupun karbon dioksida yang kita telah bebaskan, dia akan menjadi kepanasan bumi dan kita terperangkap dalam kepanasan, menyebabkan ais yang terkumpul di kutub utara selatan akan cair. Apabila cair, dia akan menenggelamkan. Ini ialah simulasi. New York akan tenggelam. Sekiranya ais di kutub utara dan selatan cair, New York akan tenggelam. Apatah lagi negara kita. Ini belum terjadi, tapi simulasi dia katakan New York hanya tinggal bangunan yang tinggi, yang lain semua tenggelam. Apa hal negara kita? Negara kita hilang. Tak ada. Malaysia hilang Malaysia. Sekiranya kita terus membakar hutan, peperangan terus melakukan, karbon dioksida dibebaskan, tidak ada penjagaan alam semesta, semakin lama semakin hilang ais di kutub utara selatan, dan sebahagian besar ini simulasi. Ahli geologi kita mengatakan yang tinggal hanyalah sebahagian kecil di kawasan Semenanjung, Sumatera ada sikit, dan hanya itulah yang tinggal. Kuala Lumpur, Singapura, Johor, Melaka habis, tidak ada lagi, tinggal arwah. Kalaulah air semuanya cair, yang paling cepat tenggelam di negara kita ialah batu pahat. Bukan saya kata, ahli geologi mengatakan. Ahli geologi mengatakan batu pahat ialah tempat yang tenggelam paling awal. Seluruh Johor tenggelam. Johor tak boleh balik lagi. Pahat tiada, jana muda. Jana baik kan, kata. Jana muda habis tenggelam. Ini yang tenggelam, ini dikaji oleh saintis kita. Yang tenggelam batu pahat, Kota Terengganu, Kelang, Kuala Muda, Sarawak, Mataram, Baram, Tawau, Sampurna, Tadatu, Sandakan, Beloran, Kuda, semua tenggelam. Jangan beli tanah hasilnya, bakal tenggelam. Dan kalaulah kita tidak bendung pencemaran alam semesta, perangkat tidak berlaku pada kita, tentang kita adalah Tuhan yang belum kiamat. Amerika tenggelam separuh, Brazil separuh hilang, dan kawasan tanah tinggi masih kekal. Ini simulasi. Kita kira volume yang ada pada ais yang belum cair, kemudian dan laut, luasan laut, maka tinggi mana pada naik, dan ini simulasi dilakukan. Sekarang Greenland telah tidak ada ais lah. Greenland telah habis ais, laut telah naik, dan Belanda mula tenggelam. Kemudian bumi kita juga satu masa akan kering air. Tadi air melimpah dan Allah mengatakan ketika menjelang kiamat, Wattur wa kitabim mastur fi raqim mansyur wal baitil ma'mur wasatil ma'ruf wal bahril masjur. Demi laut yang terbakar, berakhir dengan kekeringan. Air, tuan-tuan, terjadi pada H2O, hidrogen dan oksigen. Hidrogen terbakar, oksigen membakar. Dua-dua terbakar. Allah cantumkan antara hidrogen dan oksigen menjadi air yang memadamkan kebakaran. Barangkali wallahualam, kalau sangat panas, air dan hidrogen dan oksigen akan terpisah. Sebagaimana kita gunakan air untuk bahan api sekarang. Bahan api kita sekarang petroleum akan habis. Dan sekarang sudah ada usaha kawan kita di UKM mula pecahkan mercu air sebagai sumber tenaga baru. Air bila dipecahkan, dia ada tenaga besar sebab es terbakar, pun membakar.
Yasma'u akan terbakar, laut akan kering. Wal bahril masjur, cukup melakukan terbang. Dan Allah mengatakan, wa idzal biharu fujirat, apabila laut kering. Apabila laut terbakar dan kering, tuan-tuan. Ini berlaku menjelang kiamat. Surah Al-Fitar. Subhanallah. Dan sekiranya air semua kering bumi kita, ini betul. Air yang sekiranya bumi kita kering, ini betul bumi kita. Tidak ada sebarang kehidupan. Apakah ini berlaku? Hanya Allah tahu. Apakah bumi kita pecah terlebih awal sebelum kering? Dan hanya Allah yang tahu. Ya pasti bumi akan hancur. Allah berfirman, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan seluruh di atas bumi akan musnah. Kullu man 'alaiha fan, seluruh yang ada atas bumi akan musnah. Yang kekal ialah Allah SWT. Dan kita akan berakhir. Bumi ini bukan tempat tinggal kita. Sayyidina Ali mengatakan, bumi ini seolah jambatan. Jangan bina rumah di atas jambatan. Ramai orang bina rumah di jambatan. Jambatan itu lalu, bukan tertinggal. Pesanan Sayyidina Ali. Jangan buat rumah atas jambatan. Kita jambatan. Dari kita lahir sampai kita mati. Ada orang mengatakan, kehidupan bermula apabila kita lahir. Tak betul. Bermula bila kita mati. Itulah kehidupan hakiki. Ada pula orang kata, life begins at 40. Itu escapism. 40 tahun inilah usia terakhir. Allah mengatakan, wa idza bara'arba'in nasantan ko rabbi azni an asukuna matagal lati an amtalaja wa ala rijawan Allah sallallahu alaihi wa salih li bi dzurati. Apabila seorang lelaki itu sampai 40 tahun, maka harus dia berdoa, hatta idza ra'a asydahu wa bara'arba'in nasantan ko rabbi azni an asukuna matagal lati, ya Allah, berilah perasaan untuk aku bersyukur di atas segala nikmat yang kau beri padaku dan atas kedua bapakku, supaya aku orang soleh 40 tahun usia terakhir. Ada pula life begins at 40. Inilah escapism. Nak kembali pada muda tak boleh. Dia kata life begins at 40. Ingat, Islam tidak demikian. 40 tahun ialah usia untuk checkpoint, untuk menuju ke akhirat. Hidupan dan sebenarnya adalah akhirat. Tuan-tuan, you are here. Dalam kosmos, kita ialah satu dot. Sistem matahari kita just one dot dalam sistem kosmos. Kosmos sedang beredar. Dan kita melihat langit. Yang kita dapat lihat langit, tuan, hanya satu kecil, satu dimensi yang kecil, itu saja. Satu kawasan yang kecil saja yang kita dapat lihat langit. Yang tak dapat lihat lagi luas. Dan apa yang kita sebut ialah Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina adzabannar. Semakin lama kita belajar tentang alam semesta, tak kiralah bidang sekalipun. Kita semakin kecil diri kita. Semakin kita rasa kecil, semakin hanyut, semakin hilang. Ini fana sebenarnya. Kalau makin belajar, dapat jazah 1, jazah 2, jazah 3, semakin sombong, tak betul. Sebab Allah mengatakan akhir sekali, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina adzabannar. Ya Allah, tidaklah Engkau ciptakan sia-sia. Dan maksudnya kau, ya Allah, jauhlah aku daripada neraka. Jauhlah kami daripada neraka. Inilah matlamat ultimate tauhid. Mereka kita, apa matlamatnya? Professionalism. Untuk kayak kerja. Boleh pasaran. Itu disebut semua mesti. Rupa-rupanya pendidikan kita hanya untuk tak cari makan. Professionalism dapat dari profession. Profession maksudnya kerjaya. Maksudnya bahasa mudah itu kampung cari makan. Alangkah hina. Cari makan tak salah, tapi matlamat ultimately ialah Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka ta'ala. Tetapi kita tak tersalah langkah. 70 tahun era merdeka, sistem merdeka kita bukan ke situ. Dan kita tersalah langkah dalam kehidupan. Coba tengok tuan, langit yang perkasa, bintang. Tengok wahting.
Allah letakkan bintang di atas putih. Sama betul. Salah yang kita di atas, yang kita di bawah menggunakan desain yang sama. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Yang mencipta atas, bawah, dalam desain yang sama. Dalam kerangka yang sama. Seluruh alam semesta bergerak dalam orientasi yang sama. Kanan ke kiri. Itu luas. Langit, atas, kanan ke kiri. Allah, kanan ke kiri. Atom yang kecil tak pernah ternampak, elektron berputar dalam bentuk sama. Orientasi ini menunjukkan bahawa seluruh alam semesta ditampilkan oleh satu sistem yang agung, yaitu Allah yang Maha Satu. Itulah yang kita nak ajar kepada pelajar kita di sekolah. Supaya kita kenal siapakah kita, siapakah pencipta kita. Dan waktu malam kita hanya dapat lihat sebahagian kecil itu. Yang kita lihat bintang itu sebahagian yang nampak luas langit kita. Cuma kita dapat nampak sedikit saja. Yang tak nampak jauh lebih luas. Dan kita adalah satu unit yang sangat kecil. Bumi kecil, galaksi kecil, tapi manusia sangat ampuh. Dia merasakan segala-galanya. Firaun mengatakan, Ana rabbukum ala, akulah Tuhan kamu yang maha tinggi. Dia mengaku Allah, dia mengaku Tuhan, sedangkan bumi dia tinggal pun tak nampak di sini. Tuan-tuan. Itulah yang kita dapat saksikan. Dan kalau tengok langit, bintang di langit. Sebenarnya bintang tak ada. Tak. Kenapa? Sebab cahaya bergerak 300,000 km per second. Langit, cahaya nak sampai ke kita, dia ambil masa 1 juta tahun. Cahaya. Daripada matahari untuk sampai ke bumi, dia ambil masa 6 minit. Sebab matahari dekat. Tapi, bintang yang paling dekat dengan kita nak sampai ke kita, ambil masa ribuan tahun. Di hujung galaksi nak sampai ke kita, bintang itu ambil masa 1 juta tahun perjalanan. Cahaya. Takdirnya dia mati malam ini. Kita tak tahu dia mati sebab cahaya tak sampai pada kita, sehingga kita 100 juta tahun kita tunggu baru kita nampak oh mati dah tekan. Maksudnya bintang yang kita lihat ini semua tak ada. Oh. Boleh. Saintis mengatakan bintang yang kita lihat tidak ada lagi. Apakah bintang tak ada? Bintang ada, tapi bintang yang ada sekarang belum sampai cahaya pada kita. Wala uqsimu bimawaqi'in nujum, Allah mengatakan. Aku bersumpah kepada Allah dengan bekas bintang. Ditafsirkan berbagai-bagai tafsir oleh para tafsir kita. Dilihat oleh saintis Muslim dalam bentuk yang berbeza. Dan Allah mengatakan was-sama'i dzatil hubuk. Ini gambar yang diambil oleh Cosmo Webb, yang diambil gambar terbaru. Rupa-rupanya langit ini seperti jaringan. Ini tak dapat dilihat oleh manusia. Hanya dapat dilihat oleh teleskop menggunakan kuasa yang paling tinggi, dan rupa-rupanya seluruh galaksi ini terikat satu sama lain, terkait seperti benang. Dan Allah mengatakan was-sama'i dzatil hubuk. Demi bumi, demi langit yang mempunyai hubuk. Apa dia hubuk? Tengok dalam tafsir. Kita baca dalam tafsir. Tafsir ada beberapa tafsir. Sebab hubuk ini bukan kata biasa. Tetapi maksud asal hubuk ini ialah hibakah. Orang Badui apabila dia kait bulu unta, bulu kaltai, bulu kamrit untuk buat baju, dia kait, dia panggil hibakah. Dan apabila Allah sebut was-sama'i dzatil hubuk, tentu bukan kait, bukan benar. Maksud menggambarkan apa yang ada dalam langit. Demi langit yang mempunyai jaringan-jaringan, dan apakah maksud hanya Allah tahu. Tapi sipi-sipi yang jaringan yang ada langit hari ini menggambarkan istilah hibakah. Mukjizat Al-Quran. Dan tuan-tuan, tokoh agung saintis Muslim, mukjizat Al-Quran dengan sains, Profesor Zahrul Najat telah meninggal dunia 2 hari lepas. Yaitu tokoh saintis yang menjadi rujukan saya sejak saya muda lagi. Bila dia tidak ada lagi, tidak ada lagi ilmu baru.
Buku dia tulis berpuluh-puluh yang saya baca. Masih belum habis. Dan ada umat Islam tak kenal siapa Profesor Zalul Najah. Inilah tokoh agung yang hidup dalam gedung satu. Lepas ini tuan-tuan cari buku-bukunya, kitab-kitabnya yang kebanyakan dalam bahasa Arab. Saya rasa tidak ada dalam bahasa Indonesia. Kalau ada, sangat jarang. Buku-buku yang dalam bahasa Arab sangat-sangat fantastik. Sepanjang hayat saya membaca buku beliau. Dengan membaca buku Profesor Zalul Najah saja sudah cukup untuk kita memahami Al-Quran dan mukjizat Al-Quran dalam bentuk saintifik. Saya cadangkan anak muda pelajarilah buku ini. Profesor Zalul Najah telah pergi, tetapi jasanya sangat besar. Dia meninggalkan jasa yang sangat agung. Dan mudah-mudahan Allah berikan dia satu tempat yang sangat indah di akhirat nanti. Tuan-tuan yang semati, kita berada di atas bumi, kita sangka kita diam. Kita tengok, diam. Macam kita kapal terbang. Tak kapal terbang, kita pergi daripada Kuala Lumpur sampai ke London. Orang sebelah kita duduk situ, laki duduk sini juga. Sampai India pun, dia duduk sebelah kita lagi. Sampai London pun, dia sebelah lagi. Tak bergerak. Sebenarnya kita telah lari 10,000 kilometer. Demikian juga kita di surau ni. Bahtera kita ialah bumi. Bumi ni bergerak jauh laut lagi dah. Kita tengok dia tu Muslim ada belakang, kita di sini tadi. Sudah Isya untuk situ lagi dia. Tetapi kita mengembara di angkasa begitu jauh. Dan kita telah bergerak dengan 100,000 kilometer sejam. Bayangkan, sejam kita telah bergerak di langit. Sama ada kita sedar atau tidak, kita berada di langit. Kita kata bulan di langit. Orang di bulan kata bumi di langit. Boleh. Malam ni kita tukar peradaan. Orang di bulan kata kita di langit. Bumi di langit. Tak percaya? Pergi bulan. Bumi di langit. Kita kata bulan langit. Orang bulan kata matahari di langit. Orang bulan kata bumi di langit. Kita kata orang Indonesia seberang. Pergi Indonesia. Orang Indonesia kata Malaysia seberang. Jangan bergaduh. Dua-dua seberang. Dua-dua seberang. Dua-dua langit. Kita semua di langit. Malam ini malam orang apa? Cara berfikir lain. Tuan-tuan semati, kapal angkasa yang dihantar oleh Rusia, oleh mereka, merakamkan suara langit bertasbih. Dia kata misteri. Bunyi sound, bunyi-bunyi yang misteri. Langit bertasbih. Allah berfirman, Alam taranallah yasjudu lahu man fis samawati wal ardi wasyamsu wal qamar wan nujum wal jibal was sajar wad dawab wa kasrun min nas wa kasrun haqqan dzab wa man yuhilillahu fama lahu min innallaha la yasha. Apakah kamu lihat bahawa seluruh langit dan bumi sedang bersujud kepada Allah? Matahari bersujud, bulan bersujud, bintang bersujud, gunung kanan bersujud, Uhud bersujud, binatang mata bersujud. Ramai manusia yang bersujud. Dan ramai manusia yang tidak bersujud yang berhak azab Allah atas mereka. Siapa yang Allah hina mereka, tiada siapa yang memberikan memuliakan mereka. Allah melakukan apa yang hendak. Dan Allah juga mengatakan Subhanallahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh langit dan bumi. Dia bertasbih kita tak faham, tetapi sebahagian dirakamkan oleh kapal angkasa. Dan mereka dapat detect suara yang dihantar oleh radio wave kepada dunia yang datang daripada jutaan tahun. Maksudnya di angkasa itu ada hidupan. Ada hidupan yang cuba hantar segenap pada kita. Ini ialah yang disebut oleh saintis, mereka temui message radio wave yang dihantar oleh orang lain, bukan kita. Bukan di bumi, orang lain. Makhluk lain. Masih kita tak tahu siapa orang. Bumi Allah luas, maksudnya Allah meletakkan kehidupan di seluruh planet yang ada di atas langit. Kita tidak tahu. Kita hanya duduk di sini, kita tahu kehidupan dalam sebuah bumi, dan itu saja yang kita tahu. Dan Allah mengatakan dalam surah Asy-Syura, A'udzubillahi wa min ayatihi khalqus samawati wa ma batha minhuma min dabbah wa huwa ala jam'ihim tidak syukur.
Di antara tanda Allah ialah ciptaan Allah, ciptaan langit dan bumi. Dan apa yang Allah sebarkan di antara kehidupan melata. Wa ma ba'tum bihima min dabbah. Ada dabbah, binatang, hidupan yang melata terdapat di langit dan bumi. Langit ada dabbah, bumi ada dabbah. Allah confirm ada hidupan di langit. Wa wala jami'i min iza isya qadi. Dan bila masa Allah kumpul kita semua dan di bawah perbicaraan hari akhir. Tuan-tuan, saintis menemui DNA. Jatuhnya meteorit, jatuhnya ais dari langit. Dan dalam ketul ini ada DNA. Maksudnya confirm di atas langit ada hidup. Ini DNA yang sama, hampir sama kita. DNA ini menggambarkan ada hidupan di atas. Yang sampai pada meteorit. Dikaji oleh mereka, kita tak kaji. Sedangkan ayat tadi Allah suruh kita yang kaji. Yang kaji adalah orang pakai Islam. Kita hanyalah pemerhati. Kita bergantung sama sendiri. Orang lain mengkaji alam semesta, tetapi mereka tidak beriman. Kita pula berzikir banyak di masjid, alhamdulillah. Berfikir kurang. Orang Islam kurang berfikir sekarang. Semua teknologi orang lain buat. Kita hanya berzikir. Alhamdulillah. Kalau berzikir tidak, berfikir tidak, ala kamala. Dalam berzikir tidak, berfikir tidak, apa yang ada dalam kita. Kebanyakan kita tidak berzikir, tidak berfikir. Contoh, Allah mengatakan sabbah lillahi ma fis sama wa bertasbih Allah seluruh yang dilakukan. Seluruh yang ada langit dan bumi bertasbih. Kita tak dengar apa pokok bertasbih, tetapi pokok bertasbih. Cuma kita tak dengar. Gunung tasbih kita tak dengar. Ketika Nabi Daud gunung tasbih dengan Nabi Daud, Allah isyahakan a'udzu minasyaitonir rajim. Wasalna madul jibal tasbih wa tayr wa kunna fa'ilin. Dan kami permudahkan bersama Nabi Daud gunung ganang bertasbih bersama Nabi Daud. Wa tayr dan burung-burung berterbang bertasbih bersama Nabi Daud. Nabi Daud digunakan suara yang indah untuk digunakan untuk bertasbih Allah. Baca ayat Allah. Dan gunung mengikuti Nabi Daud bertasbih. Dan bacalah tafsir tuan, bagaimanakah gunung bertasbih. Kita tak dengar. Dan gunung bertasbih. Burung bertasbih. Sekarang pun burung tasbih. Kita tak faham dia tasbih. Katak bertasbih. Kita panggil katak lawan panggil hujan. Dia bertasbih. Katak bertasbih memang kita dengar. Riuh rendah bila hujan nak turun. Itu maksudnya Allah akan turunkan rahmat. Dia subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pagi-pagi burung telah bertasbih, kita masih tidur. Cengkerik sedang bertasbih, kita masih tidur. Hampir maghrib cengkerik berbunyi, maksudnya cahaya akan hilang, malam akan menjelma. Dan mari kita bertasbih ramai-ramai. Cengkerik bertasbih. Kita ingat dia main-main. Tak, seluruh dunia, seluruh alam semesta bertasbih. Sabbahalillahi ma fis samawati wal ardh. Sabbahalillahi ma fis samawati wal ardh. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ada satu pun di langit dan bumi kecuali mereka semua bertasbih kepada Allah. Cuma kamu tak faham tasbih mereka. Allah kata dalam surah Al-Isra. Dan tuan-tuan, sekarang dapat didetek oleh saintis. Pohon bertasbih didetek oleh saintis sekarang. Dia keluar frekuensi antara 20 hingga 20,000 vibration per second. Setiap pohon bertasbih. Sekarang kita ada ultrasound dan kita boleh rakamkan gelombang yang keluar pokok. Dia keluar macam kita sebut subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pohon bertasbih tak pernah diam sepanjang hari. Yang lupa tasbih manusia. Sekarang saintis tak kata tasbih, dia kata pokok bercakap. Sebab yang kaji ini bukan Muslim. Yang kaji ini yang bukan Islam. Bila dia mengeluarkan ultrasonik, dia sebut istilah dia ultrasonik. Allah sebut dia bertasbih. Sedangkan saintis mengatakan yang keluar ini ultrasonik dari pokok. Setiap pokok yang hidup keluar ultrasonik. Dan bila dia dibakar,
ditebang pokoknya, dia menjerit. Pokok menjerit. Ini cerita kartun, cerita dongeng. Bukan. Dirakamkan. Kalau kita bakar pokok, dia menjerit. Dia melaung beritahu kawan di sebelahnya bahawa orang sedang membakar saya. Ketika di kapalnya di Amerika terbakar begini, pokok riuh rendah menangis. Dirakam oleh saintis. Dan neuroscientist merakamkan recording revealed that the plants make ultrasound sequel when stressed. Bila dia dibakar di tebang, dia stres dan dia menjerit. Dan sekarang mereka buat kajian akar pokok bercakap sama-sama sendiri. Pohon dengan pohon bercakap, saya kena racun dah. Jaga tuan, si malaun ini telah racun saya. Akar beritahu sama dia. Root intelligent, dia kata root intelligent. Dan dia kembali kepada subhanallahi ma fis samawati wa in min syai'in illa yusabbihu hamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Dan Allah mengatakan dalam ayat panjang, tusabbihu lahu samawati wa man fihin wa in min syai'in illa yusabbihu hamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Kamu tak faham tasbih mereka. Semua langit dan bumi semua bertasbih kecuali manusia. Yang tak tasbih manusia. Pohon, pokok semua tasbih. Ingat satu hadis. Rasulullah lalu di tepi dua kubur yang diseksa mendapat seksa kubur. Rasulullah ambil pelepah tamar dan diletakkan di kubur tersebut. Mudah-mudahan pohon ini selagi dia bertasbih, Rasulullah diangkat, diringankan azab. Dan ini pohon, pokok ini bertasbih. Pokok tasbih. Sebab dosanya satunya dia bahkan yang mesti bil namimah. Dia kerja dia menyebarkan fitnah. Satu yang dengan seksual. Yang satu lagi dia tidak, bila dia kencing dia tidak istibrak. Dia pakai tingkah gitu ya. Tak sampai habis. Kan dia solat boleh depankan. Itu dia seksual. Dalam satu peristiwa dalam hadis lain yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, mimbar Rasulullah dibuat daripada batang tamar, menangis bila sahabat menggantikan mimbar itu dengan mimbar baru, mimbar lama menangis. Maksudnya dengan mukjizat Rasulullah dapat didengar, yang tak dengar sekarang. Kita tak dengar, pokok bertasbih tak dengar. Tapi saintis dapat detect sekarang. Dan alam semesta semua sedang bersujud. Ayat saya baca tadi. Sama ada dia adalah Asy-Syamsu wal Qamar wan nujum al jibal was sadar wad dawab wa qasminat wa qatul hafal azab wa man yunna semua bersujud kepada Allah. Itu sebabnya kita dapat kira bilakah matahari akan naik esok, bilakah matahari akan turun, sebab dia ialah makhluk yang patuh, tak pernah membantah. LRT pun tuan lewat juga lah, tepat tapi lewat juga. Kadang-kadang lekat di atas rel. Lekat. Itu yang paling handal. Matahari tak pernah lekat, tuan. Dia pun kalau lekat satu second, 2 second atas langit, hancur bumi. 1 second, 2 second matahari lekat di situ, hancur. Kalaulah train kita ke layar pun lekat. Tak go train, aerotrain. Habis, penumpang kena jalan kaki katanya. Itu yang paling cepat manusia buat. Boleh tak saintis barat mengatakan matahari jalan tanpa ada Tuhan? Subhanallah, bodohnya dia. Bodoh. Kalau dah sistem rail, aerotrain kita pun mesti ada mekanik, ada engineer yang jaga. Itu pun boleh rosak lagi. Matahari tak pernah rosak. Ni dia kata, tak ada siapa jaga. Bodoh. Bodoh. Tuan-tuan semati. Dengar bumi kita yang indah. Tengok atas, tengok bawah. Tengok pohon. Dan berfikir. Pohon yang kita tanam, di atas kebun yang sama, petani yang sama, baja sama. Tapi buah, rasa sama-sama. Ada berbagai rasa. Manis, masar, dan sebagainya. Tuhan sama tanam.
Baja sama, air sama, musim sama, buah keluar asal lain-lain. Rupa-rupanya kita ni tak sedap pendidikan kita. Kita anggap bila kita sediakan guru baik, sekolah baik, hasil murid semua baik. Tak baik. Tak semua. Poho pun rasa lain-lain. Air sama, guru sama. Ini nak dua guru pula dah. Baik. Dua guru satu kelas pula dah. Saya tak boleh fikir. Dua guru satu kelas. Maknanya kita dah parah sangat dah. Dah parah sangat dah. Satu guru tak cukup dah. Tuan-tuan kita lihat seluruh alam semesta, dalam semesta. Galaksi berputar di atas, elektron berputar di bawah, sekecil-kecil, sebesar-besarnya, ikut satu sistem yang sama. Inilah qul huwallahu ahad. Kita dapat lihat bahawa sistem di dalam satu sistem yang sama. Dan tidak ada lagi kesimpulan. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka wa ta'ala. Hari ini kita tuan buat pertama kali elektron yang kita sebut. Kita ingat teori, tak pernah lihat. Buat pertama kali dapat dirakamkan elektron yang bergerak. Di MIT mereka telah merakamkan elektron yang bergerak. Siapakah yang mula sekali merakamkan femtosecond? Yang menang Nobel Prize ialah umat Islam, Profesor Zuhair daripada Mesir, yang bekerja di Amerika. Dialah menang Nobel Prize dan dia yang pertama dapat rakamkan elektron melompat daripada satu baras ke satu baras, dan dia dianugerahkan Nobel Prize. Saya pernah jumpa dia masa muda dulu. Hebat. Dan sekarang dengan jasanya kita dapat merokai dalam alam yang sangat kecil. Banding dengan alam mega yang besar, sistemnya sama. Elektron yang kecil dengan galaksi yang besar, dia beredar dalam bentuk yang sama. Maksudnya, makro dan mikro, alam yang satu sistem. Satu sistem, satu kerajaan. Maksudnya pencipta, pentadbir yang satu. Dan inilah yang kita nak sampaikan kepada kita, bahawa Tuhan adalah satu. Dari segi kajian, bahkan kita percaya Tuhan adalah satu daripada wahyu qul huwallahu ahad. Tetapi bagi mereka yang kafir pun dapat lihat Tuhan yang satu. Dan mereka dapat kaji. Badan kita akan keluarkan gelombang bila kita hidup. Bila kita mati, gelombang hilang. Apakah hakikat? Kita belum tahu. Dan Allah mengatakan, wa fi anfusikum afala tubsirun. Kamu tengok langit, kamu lihat bumi, tengok dalam diri kamu sendiri. Apakah sel paling besar dalam badan manusia? Ialah benih apa paling besar. Apakah sel paling kecil dalam badan manusia? Sperm paling kecil. Daripada dua inilah manusia dilahirkan dengan ciptaan Allah yang maha, yang penuh perhatian. DNA yang sangat kecil, dia berputar tetap. Sama putaran seperti pokok membalik. Oh, kita tanam pokok, dia balik kanan ke kiri. Dia tak pergi kiri kanan. Dia mula kanan ke kiri. Dalam fitrah, dalam sunnatullah, semua daripada kanan ke kiri. Jalan semua kita mula kanan ke kanan. Berjalan sebelah kanan, tapi British datang ke Melayu, jalan sebelah kiri. Allah kata sebelah kanan, dan kita sebelah kiri. Rasulullah kata makan dengan tangan kanan, mula jalan dengan tangan kanan. Tetapi mari tentera kita dari kiri cepat jalan, pula dah menentang semua sunnatullah. Jalan Indonesia semua sebelah kiri, semua di kontinental sebelah kanan, sebab ikut Islam. Sebab yang memerintah Spanyol, Perancis, satu masa dulu ialah Islam. Sistem Islam inilah yang digunakan di seluruh Eropah. Itu sebab kontinental semua jalan sebelah kanan. Si British pula di sebelah kiri. Rasulullah semua makan dengan kanan. British ajar kita makan dengan kiri. Sampai sekarang makan tangan kiri, kata Rasulullah, macam syaitan. Dan orang Malaysia makan tangan kiri. Ambil makanan dengan kiri, makan dengan kiri, minum dengan kiri. Syaitan cara itu, kata Rasulullah. Faham ya?
Itu dia. Betul. DNA kita berbalik di kanan ke kiri. Sama seperti posisinya galaksi. Dan setiap kita DNA kita ada 4 asid amino. A, G, C, T. Alfabet setiap manusia, bahkan haiwan, Allah jadikan daripada 4 komponen saja. Daripada tanah inilah hasilnya asid amino. A, G, C, T. J, A, T, C, T Allah cantumkan tak sama antara kita. Rupa berbeza-beza. Menunjukkan bahawa moyang kita sama. Iaitu semua agama, semua makhluk penginut agama datang daripada pencipta sama. Walaupun mereka sembah Tuhan berbeza-beza, tetapi hakikatnya Tuhan satu. Sebab manusia, sama ada dia orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Masaleh, Rusia, semua sama. Confirm setiap manusia Tuhan satu. Pencipta mereka satu, nak sembah Tuhan berbeza-beza itu mereka punya pasal. Tapi hakikat Tuhan satu. Tuhan yang sama. Kita beritahu mereka yang tuan-tuan sembah Tuhan ialah satu. Nak sembah Tuhan berbeza itu hak masing-masing. Dan DNA rahsia kehidupan kita tetap sangat-sangat panjang. Yang dalam badan kita ini kalau kita keluar, kita panjangkan DNA ini, dia dapat daripada bumi sampai ke matahari 300 kali pulang alik. Itulah panjangnya. Dan kita tak silap satu pun erti tak silap. Kalau silap musnah kita tuan. Dengan satu saja susunan dan kita silap, kita musnah. Subhanallah. Dan berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Tengok jantung kita bergerak tak pernah diam sejak kita dalam perut ibu lagi. Usia kita dalam perut ibu 42 hari, jantung mula bergerak. Tanya doktor. Denyutan pertama dapat detek selepas 42 malam. Hadis Rasulullah mengatakan demikian. Lepas itu 42 hari tak boleh gugur. Dan sampai sekarang dia masih berdenyut. Kita tidur, dia berdenyut, dia berjalan. Kita berjalan pun dia berjalan. Kalau dia berhenti, kita jalan. Tengok kita punya paru-paru yang menapis oksigen, yang menapis udara, menukarkan karbon dioksida kepada oksigen. Kalau kita buka ke permukaan paru-paru kita seluas padang tenis, yang menukarkan gas untuk kebersihan. Ketika musim COVID yang pas, Allah tutupkan sedikit sebahagian daripada paru-paru kita, tercungak-cungak kita. Dan sekarang Allah angkat kembali. Subhanallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah sama alhamdulillah. Ketika COVID, diletakkan satu lapisan. Sikit je. Tak boleh bernafas. Tercungak-cungak. Ramai yang telah pergi. Dan bagaimanakah kompleksnya proses kebersihan? Selain itu tengok langit, tengok bumi, tengok dalam badan kamu sendiri. Seperti pohon yang menapis udara. Seperti paru-paru. Ini hutan di Brazil. Sekarang hutan Brazil sudah musnah. Paru-paru telah rosak. Sana paru-paru kita telah rosak. Dan inilah Allah mengatakan dalam surah Ar-Rum azza minasyaitonir rajim zaharul fasad bil bahri bima kasabat aydin nas lizuqahum wa dhallat ya'malun rajiun. Telah jelas kerusakan di lautan di lautan disebabkan tangan-tangan manusia. Supaya Allah kenakan sebahagian daripada akibat tangan manusia, mudah-mudahan mereka kembali. Kita yang musnahkan langsung kita. Allah berikan bumi kita untuk ditarfikan sebagai khalifah, bukan untuk dicemarkan. Boleh kita tebang pohon, tetapi untuk tujuan pertanian, bukan lebih dari itu. Boleh tebang balak, tetapi berpada-pada. Boleh makmurkan dan kita menjaga alam semesta. Ini adalah khalifah, kita adalah penjaga. Dan sekarang kita lihat, bumi kita telah pincang.
Bumi kita telah pincang dan kutub utara telah lari jauh. Bumi telah pincang dan masa telah berubah sama sekali. Kawasan utara, kawasan kutub telah cair sebagaimana kita sepakat tadi. Kemudian kawasan yang panas telah mula turun salji. Maksudnya, kawasan khatulistiwa ini telah dibalikkan perlahan ke arah kutub. Kutub ditarik perlahan ke arah khatulistiwa. Itu maksud. Dan akhirnya bumi terbalik sama sekali. Dan sekarang kita perhatikan menjelang hari kiamat. Saudi dapat merekodkan salji yang baru turun beberapa hari lepas. Di kawasan yang namanya, kawasan ini namanya kawasan Snowfall, telah turun di kawasan yang tak pernah turun salji. Dajjal, Al-Jaw. Kawasan Al-Jaw tak pernah turun salji. Tak pernah direkod salji dalam zaman moden. Tetapi telah turun minggu lepas. Dan ini menunjukkan bahawa satu perubahan yang sangat ketara. Greenland yang tak pernah cair, telah cair saljinya, bukan air batunya. Dan baru pertama kali kita dapat lihat tanah bumi Greenland yang kita tak tahu Greenland ini ada bumi atau tidak. Sekarang oleh kerana cair, maka kita tahu bahawa dia adalah ada bumi yang dia terletak di bawah ais. Saudi telah mula salji dan keluar berita yang saya petik minggu lepas. Dikeluarkan oleh Newsweek. Tahun lepas, ini kawasan sama. Tahun lepas, tempat yang kawasan lain yang telah salji dan lepas salji telah cair, tumbuh pohon lavender. Seluruh pada pasir lavender yang warna purple. Kita di Kementerian Highland terpaksa berkepas pulas untuk tanam satu tanaman. Untuk masuk pun RM10 atau RM20 untuk masuk tengok lavender. Tetapi di padang pasir Allah tanamkan seluruhnya. Tak payah ada sebab tanam. Keluar lavender. Maka orang Arab berpesta dalam lavender. Hutan rumput mereka keluar lavender. Tengok. Ini tahun lepas. Tahun ini kita jangkakan tempat baru keluar lavender baru. Lavender akan keluar di sini. Kita jangkakan. Nanti kita tengok pelatihan nanti. InsyaAllah. Tetapi yang lepas, bila keluar salji, turun salji seperti ini, maka dalam masa beberapa bulan saja keluar lavender, satu pesta yang luar biasa yang tak pernah disaksikan. Maksudnya, kita sudah menghampiri akhir zaman. Sangat-sangat hampir. Dan sekarang gurun Sahara dikaji satu masa dulu, dia adalah kawasan yang hijau, kemudian Allah keringkan. Sama seperti Yaman. Kerajaan Sabah, Allah nyatakan dalam surah Sabah bahawa di situ ada dua taman. Di situ ada taman, di kiri kanan ada dua taman yang sangat subur, baldatun, tayyibatun, warbun wafur. Tetapi salah saya, mereka menentang Nabi yang diutuskan. Wa'aradu, mereka berpaling pada kebenaran. Fasna'ihim salah arami, kami datangkan banjir yang menghancurkan taman mereka. Dan kebun dua tadi Allah tukar menjadi dua kebun yang telah hanyalah terdapat sedikit buah pahit dan pokok asal. Sehingga sekarang Yaman jadi padang pasir. Asalnya ada empangan, maksudnya ada sungai yang besar. Tetapi Allah telah tukar menjadi padang pasir. Demikian juga Sahara. Sahara adalah padang pasir yang sangat luas, tetapi dulunya kawasan yang sangat subur. Dan Rasulullah bersabda, La tarpunsa hatta ta'uda ardul arabi muruja wa nahra. Tidak berlaku kiamat sehinggalah bumi Arab sekali lagi menjadi hijau dan penuh dengan tumbuh-tumbuhan hijau, sungai. Maksudnya dulu Saudi penuh dengan sungai, penuh dengan pohon-pohon yang hijau. Kemudian sekarang ketika bagi Rasulullah SAW, bumi gersang, tandus, dan menjelang kiamat Rasulullah mengatakan bumi akan mengalir sungai dan penuh dengan tumbuh-tumbuhan hijau. Sekarang kita saksikan perubahan hijau selain daripada lavender yang purple. Dan tuan-tuan, Antartika pun bakal menjadi bumi hijau kembali.
Asalnya bumi hijau dikaji ada banyak tumbuhan terperangkap di bawah salji, dan sekarang salji telah hilang, tinggallah Antartika yang sudah menampakkan buminya, dan dulunya lah kawasan yang hijau, sekarang ais, dan barangkali dia akan betulkan menjadi hijau kembali. Mereka mengkaji sejenis hidupan ini, dia membeku dalam salji berapa ribu tahun. Dia tak menafas. Tiba-tiba bila tiba musim panas, sekarang telah hasil air tak cair, dia hidup kembali. Di negara yang sejuk, tuan-tuan, tupai kehidupan mereka, burung dan sebagainya, ketika masuk bulan autumn, musim autumn dan musim winter, tak ada seko. Mereka masuk bawah bumi, mereka tidur selama 3 bulan. Mereka tak makan, tak minum, tak bernafas. Sebab saintis menggali kawasan-kawasan tertentu, mereka temui keluarga tupai yang sedang tidur, dan mereka tengok mati. Tak mati, Allah tidurkan mereka, seperti Ashabul Kahfi. Allah tidurkan mereka 3 bulan, lepas itu Allah hidupkan mereka kembali, dan mereka kaji kata ini, musim sejuk dia duduk dalam ais, lepas musim ais telah cair, dia hidup kembali. Saya masa muda-muda dulu kerja sawah, tuan-tuan. Sawah tu tempat masa kering, kita gali, kita dapat ikan banyak. Ikan yang banyak duduk bawah sawah kita tu, dia tak bergerak dah. Masa kita gali tu, memang dia hidup tapi tak bergerak. Kita ambil masa tu. Bila datang hujan, dia naik balik. Kita pancing. Baru je hujan, baru 3 hari kita dah mancing dah. Maksudnya, dia hidup kembali. Allah hidupkan kembali. Apatah pada Allah, sisi Allah, untuk menghidupkan kita di akhirat nanti. Tuan-tuan seperti. Dan saintis menemui satu makhluk yang hidup tidak mati bertidak. Allah dapat menciptakan pelbagai kehidupan ini, mati bertidak, hidup bertidak. Dan mereka temui benua India sekarang. Mereka dapati bahawa benua India ini asalnya bukan di situ. Dia pulau, duduk di bawah. Dan bumi bergerak dan dihimpit ke benua Asia, menimbulkan gunung Everest. Itu himpitan bumi. India adalah bumi paling muda. Dia bukan duduk tempat itu sekarang. Dia bergerak daripada bawah ke atas dan melanggar benua Asia, menyebabkan gunung Everest naik ke atas. Asalnya gunung Everest itu di bawah laut. Sekarang terbukti di puncak gunung Everest ada siput yang banyak. Di atas puncak gunung Everest ada banyak siput, maksudnya dia di bawah laut. Dan di mana ada siput, di situ ada petroleum. Begitu juga dengan Malaysia. Asalnya kita satu tanahnya satu. Daripada Filipina sampai ke Aceh, satu tanah saja. Kemudian Allah pisahkan kita. Teori geologi mengatakan Sumatera dan Semenanjung terpisah secara tiba-tiba. Sehingga binatang ramai banyak yang mati, dan burung yang sampai ke Sumatera sangat sedikit spesies. Yang banyak yang duduk di Semenanjung. Kalau tuan-tuan pergi ke Aceh, tak banyak burung. Burung ada, tapi tak banyak. Sebab dia terpisah masa gempa bumi yang besar, kata saintis, bukan saya kata. Saya cuba cari burung, saya pergi ke Aceh 2 kali lepas. Cari burung, ada. Tetapi tak banyak. Membenarkan apa yang disebut bahawa asalnya satu bumi, tetapi pecahan itu berlaku secara tiba-tiba, sehingga kebanyakan burung telah mati dan terpisah di antara 2 bumi ini. Asalnya Sumatera dengan Semenanjung satu bumi. Tuan-tuan, gempa bumi sedang berlaku sekarang. Dan kita terkejutkan dengan Filipina yang baru. Filipina mengalami gempa bumi dan juga taufan yang sangat menakutkan. Ribuan yang kematian, dan kita juga tidak selamat daripada gempa bumi. Gempa bumi ialah tanda, banyak gempa bumi tandanya kita menuju ke zaman akhir. Yang selama ini kita tak pernah merasakan gempa bumi yang dahsyat sebagaimana negara lain, tetapi telah mula kita
Ini sebelum berlaku di Johor, saintis kita, ahli geologi kita telah meramalkan bahawa tempat yang kemungkinan berlaku gempa bumi ialah di kawasan Bukit Tinggi, Pulau Pilah, Manjul, Temenggong, Tasik Kenyir dan lain-lain. Dan ketika kajian dilakukan, belum berlaku gempa bumi. Tiba-tiba selepas kajian ini, mula berlaku di Johor. Dan juga di Padistan kata. Gempa bumi ialah tanda kita menghadapi hari-hari akhir. Dalam hadis mengatakan banyaknya zalzal. Gempa bumi ini ialah tanda hari kiamat. Dan sekarang gempa bumi sangat kerap berlaku. Dan kita lihat, mereka saintis menjangkakan benua Afrika akan terbelah dua. Dan laut akan muncul di tengah-tengah antara bumi Afrika yang pecah. Ini telah tampak dia besar, terdapat lorah yang besar di tengah-tengah Afrika. Dijangkakan Afrika terbelah dua. Satu kembali ke Amerika tempat asalnya. Asalnya Afrika dan Amerika satu badan. Ahli geologi. Bukan saya kata. Profesor Zawilul Najat yang baru saja Bapak mengatakan demikian. Dia ahli geologi, dia ahli saintis, dia ahli Al-Quran, dia ahli agama, dan dia yang menyatakan demikian. Dan saya petik banyak buku dia. Belum ini pun saya bercakap melalui buku dia, walaupun saya tak pernah tahu. Dan Afrika dan sekarang menunjukkan bahawa kita berada di akhir. Bumi mengeluarkan banyak bahan bumi, perut sebenarnya. Mengeluarkan berbagai logam. Dan yang saya nak sebut adalah emas. Emas telah dikeluarkan oleh bumi sebagai cubaan pada manusia barangkali. Dan sekarang emas sangat banyak dikeluarkan oleh bumi. Kajian saintis mengatakan sekiranya keluar semua emas daripada perut bumi, dia dapat tutup seluruh permukaan bumi setebal satu kaki. Tapi Allah pendamkan emas di dasar bumi. Sekarang telah muncul sedikit demi sedikit. Dan telah muncul sekarang ialah rare earth, nadi bumi, yang menjadi punca peperangan dunia sekarang. Dan peperangan dunia, pertumpahan darah adalah di antara tanda hari kiamat sudah sampai. Banyaknya tuan darah. Di antara sebab tuan darah ialah rare earth. Rare earth ialah satu bahan baru yang ditemui yang sangat penting, lebih penting pada emas, lebih penting pada petroleum, lebih penting dan segala-gala. Dia adalah sumber teknologi akan datang. Daripada handphone sampailah pada jet pejuang menggunakan rare earth. Dan rare earth sekarang dikuasai oleh China sepenuhnya. Amerika terkial-kial mencari rare earth. Dia mencarilah di mana-mana yang masih ada di dunia, tetapi 70% rare earth telah dikuasai China, Amerika tertinggal jauh. Dan tuan-tuan lihat di sini, China menguasai sebahagian besar, 90% daripada rare earth dunia dipunyai oleh China. Ini yang apa yang terjadi. Maksudnya Amerika akan ketinggalan jauh dari segi teknologi akan datang. China kuasai rare earth yang banyak, dan rupa-rupanya antara tempat yang paling banyak rare earth dunia ialah Venezuela. Venezuela harus dihancurkan oleh Amerika dengan alasan di situ ada pengedaran dadah narkotik. Iran dia serang sebab dia kata ada nuklear. Bohong. Dulu Iraq dia kata ada WMD, Weapon of Mass Destruction. Bohong. Sekarang dia bohong bahawa Venezuela ada narkotik, ada dadah, pengedar dadah, presidennya pengedar dadah, dan dia harus menyerang Venezuela sebab sekarang minyak petroleum yang paling banyak di atas permukaan bumi bukan Saudi lagi, tapi Venezuela. Venezuela harus diserang. Maka percubaan untuk membunuh Presiden Venezuela dilakukan oleh Amerika, tetapi tidak berjaya 2 minggu lepas. Ketika Trump berada di Indonesia, percubaan untuk membunuh Presiden Venezuela dilakukan oleh negara besar. Dan Trump telah mengepung Venezuela.
45,000 personal mereka telah berada di pinggir Venezuela dengan alasan bahawa Venezuela menjadi pengedar darah dadah. Dia berbohong. Setiap kali mereka bercakap, mereka berbohong. Tiba-tiba apa yang berlaku ialah Perang Dunia Ketiga bakal meletus bila-bila di Venezuela. Sebab minyak terbanyak dunia ialah Venezuela, rare earth yang paling banyak ialah Venezuela. Venezuela berada di sebelah Amerika, tetapi China dan Rusia telah kuasai kawasan ini. Dan sebab itu Amerika ingin berperang dengan China dan Rusia. Maka segera Venezuela minta tolong dengan Rusia. Rusia datang dengan segera ke Venezuela, maka Amerika kecut perut. Inilah suasana yang berlaku sekarang. Hasilnya umat Islam di Gaza dapat bernafas. Apabila Amerika dengan segala kekuatannya dituju pada Venezuela, umat Islam di Gaza dapat bernafas. Walaupun serangan diteruskan. Sekarang Amerika bersedia untuk memerangi Trinidad dan Tobago. Sebab kononnya Trinidad dan Tobago menjadi ejen kepada Venezuela dan menyokong Rusia menjadi penempatan mereka, dan mereka sedang merancang Perang Dunia Ketiga di Venezuela. Tiba-tiba Korea Selatan mengatakan, kami bersama Venezuela. Dan kali ini kami bersedia untuk berperang Dunia Ketiga di Venezuela. Ingat hadis Rasulullah. La ta'musa hatta yahsul haraj. Tidak berlaku hari kiamat sehinggalah banyak berlaku al-haraj. Maka para sahabat bertanya, wa mal haraj ya Rasulullah? Apakah maksud haraj Rasulullah? Haraj ialah al-qatl, pembunuhan dan pertumpahan darah. Dan apa yang kita saksikan sekarang ialah hasil bumi yang bumi telah keluarkan menyebabkan pertumpahan darah. Dan kita lihat di Gaza yang telah hancur. Gaza yang telah hancur selama 2 tahun peperangan. 63,000 yang telah korban, yang telah syahid, dan 163,000 yang cedera parah. Ini ialah data kita. Data Israel yang sebenarnya 680,000 umat Islam yang telah terbunuh, yang telah syahid. Yang mereka sembunyikan ialah 680,000, hampir 1 juta tersesat. Dan di antaranya 380 ialah kanak-kanak. Ini data mereka. Data kita tidak sebanyak itu. Data kita hanya 68,000 atau 69,000 saja. Tetapi data mereka menunjukkan hampir 1 juta. Dan inilah pembunuhan yang sangat massal. Dan itulah sebab, tuan-tuan, apa yang berlaku di Gaza, sebenarnya Israel pun tidak mengalami malapetaka yang besar. Mereka kehilangan 20,000 tentera. Mereka kehilangan 20,000 tentera, sedangkan tentera Hamas masih intak. Ini sebab mereka mencadangkan perdamaian. Perdamaian memang kita sambut, tetapi datang daripada Amerika dan Israel. Israel sudah tidak sanggup berperang dengan Hamas. Mereka kalah, tetapi mereka tunjukkan dalam media dunia mereka yang kuasa keadaan. Dan sekarang tuan-tuan ingat 150 tentera kita sedang terperangkap dalam teror. Kita berdoa semoga Allah berikan jalan keluar kepada mereka. Dan katanya Israel telah seal dengan sini. Dan inilah yang kita terima. Apa yang disebut sini ialah berita Turki dan Gaza mengatakan bahawa di Turki telah mengeluarkan hukuman untuk menangkap Netanyahu dan juga Menteri Pertahanannya dan juga Menteri Kewangan mereka. Inilah suasana Gaza yang baru. Telah mulai ada pasar malam. Alhamdulillah. Kita dapat berita sudah ada jual besar. Maksudnya walaupun serangan dilakukan oleh Israel, tetapi Israel telah menumpukan pos lain. Venezuela, mereka tumpukan Sudan, maka umat Islam di Gaza dapat bernafas. Sudah ada semi yang dijual di waktu malam. Ini berita yang kita terima. Berita Gaza mengatakan telah ada jualan semi Turki. Sedap tentang semi ini, kata yang biasa makan.
dan sekolah telah mula buka balik. Alhamdulillah, kita dengar berita ini sangat mengembirakan kita. Serangan masih berlaku, tetapi sekolah dibuka kembali. Selepas 2 tahun ditutup, sekolah dibuka kembali dan pelajar masuk sekolah balik. Cikgu sudah mengajar. Ini berita minggu lepas. Universiti Gaza telah adakan majlis convocation yang tertangguh 2 tahun lepas. Ini convocation yang masih ada yang tidak syahid. Mereka menerima 150 pelajar menerima ijazah baru-baru ini. Berita ini dalam 2-3 hari lepas, yang lepas barangkali. Maka inilah menunjukkan kehidupan kembali semula ke Gaza. Alhamdulillah. Tetapi serangan terus dilakukan. Jangan lupa apa yang berlaku di Sudan. Sudan juga ia telah terpisah utara dan selatannya. 2 kerajaan berbeza. Satu dipimpin oleh Jeneral Burhan. Dan sekarang kasihan kepada orang Sudan, suasana mereka lebih berat daripada Gaza. Mereka dibunuh secara massal oleh pemimpin mereka sendiri, tentera mereka, separuh tentera mereka. Di belakang mereka adalah Yahudi yang sama, Israel yang sama. Sebab Sudan jadi port untuk hantar senjata ke Israel. Apabila laut telah disekat oleh Yaman, laut di Mediterranean telah disekat oleh Algeria dan juga negara lain, maka Israel mendapat bantuan daripada Sudan. Maka Sudan harus dikuasai oleh Israel. Maka 2 pemimpin mereka, satu Abdul Fattah Burhan dan satu lagi Hamdan Dagalo. Yang satu berpakat dengan Israel dan UAE. Dan akibatnya dia 150,000 yang terbunuh. 150,000 tuan. 14,000 yang displaced, yang telah keluar daripada rumah tangga tempat tinggal mereka. Lebih dahsyat daripada, tetapi kita tak banyak bicara dia sebab kita banyak tumpu di Gaza. Sekarang mereka tumpu kepada Sudan dan Gaza dapat bernafas. Yang berlaku pada Sudan ialah daripada sumber sama. Kejahatan yang sama. Kejahatan daripada sumber yang sama. Dan RSF inilah separuh tentera dia yang dipimpin oleh pemimpin yang 2 sebut tadi, dibiayai oleh negara domba sendiri. Sudan menerima bahan yang sebab, sehingga darah yang terbunuh dapat dirakam ke dalam starlight. Starlight dapat merakamkan darah yang mengalir. Inilah yang berlaku di Sudan. Ini pemimpin proksi mereka, pembunuh utamanya. Namanya Abu Lulu. Abu Lulu ini rupanya yang bekerja untuk Israel, untuk menghancurkan umat Islam. Abu Lulu, saya tidak pasti berita yang saya terima 2-3 hari lepas. Abu Lulu ditahan, sama ada benar atau tidak, dan kembali dengan Jeneral Burhan. Lulu, gambar ini sama ada benar gambar yang sebenar ataupun gambar AI, saya tak pasti. Dikatakan dialah yang memulakan pembunuhan yang di belakangnya semua yang sama. Dan berita yang kita terima juga berita Arab yang tak dapat kita sahkan bahawa tentera Sudan telah berjaya ke atas pemberontakan ini dengan pertolongan daripada Mesir, Turki di Pasha, di kawasan Lakbonda ini. Berita ini saya tak dapat sahkan sama ada benar atau tidak, tetapi berita yang saya terima daripada kawan saya. Tuan-tuan, Israel tidak ada sejarah yang indah. Semuanya lah jenayah. Dan mereka hanyalah 1%, tak sampai 1% penduduk dunia. Tapi mereka lah mencipta 99% masalah dunia. Dan kita kembali kepada kita pula. Sebagai peringatan saya, tuan, kul nafsin dzaiqatul maut. Dan setiap yang bernyawa, setiap jiwa akan merasakan kematian. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dan Allah akan menyempurnakan ganjaran setiap jiwa yang setiap dari kita. Ada hari kiamat nanti. Faman zuhadin nar, dan siapa yang dihindarkan dari neraka, dari jannata faqad faz, dan dimasuk dalam surga, dihindar dari neraka dan masuk surga, maka dialah orang berjaya. Ini maksud kejayaan ialah bebas dari neraka. Rabbana ma khalaqata hadza batila subhanaka wa ta'ala. Kembali pada ayat yang kita baca tadi.
Kejayaan kita ialah bebas dari neraka. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan yang bebas. Wa mal hayatul illa mata'ul ghurur, dan kehidupan dunia hanyalah semata kehidupan yang menipu. Kita akan berakhir. Yang kaya akan berakhir, yang miskin akan berakhir, yang berkuasa akan berakhir, yang diperintah, yang hina juga berakhir. Ramai yang menyangka kita mula hidup dengan kelahiran, tetapi hakikatnya kita bermula hidup yang sejati ialah lepas kita mati. Manusia tertidur dunia dan terjaga apabila mati. Dan fainal hayatan dal akhiratuh ayat hayal hayawan. Kehidupan yang sebenarnya lah kehidupan di akhirat nanti. Dan kita akan berakhir di sini, alam barzakh, sama ada kita orang besar, orang putih, orang hitam, semua berakhir di sini. Hidup ialah perjalanan pula. Ini zahibun ila rabbi sayahdin, kata Nabi Ibrahim. Saya sedang menuju kepada Tuhan, dan Allah akan berikan petunjuk kepadaku. Dan oleh sebab itu, kalau kita berjaya, when you succeed, be humble. Kalau kita sudah berjaya, rendahlah diri kita. Dan don't be proud of what you have, be grateful for it. Jangan kita angkuh, jangan kita bangga dengan kejayaan kita, tetapi bersyukurlah. Tetapi kita di Malaysia, di sekolah, di kampung, di mana saja, kita diajar untuk berbangga. Ketua kampung pun berucap, kita bangga dengan penduduk kita. Bangga tak boleh, tuan-tuan. Bersyukur. Guru besar berbangga dengan kelulusan 100% sekolah kami. Tak boleh, cikgu besar. Kita mesti bersyukur, bukan berbangga. Berbangga, simbol takabur. Dan kita di Malaysia semuanya berbangga. Kita ajar adik kepada takabur, pilih bangga. Saya sepatutnya bersyukur. Kami bersyukur di atas dia. Tukar tiun kita daripada bangga, setiap ucapan mesti berbangga. Daripada sebesar-besar sampai bawah-bawahnya. Berbangga, dan kita tukar dengan bersyukur. Dan tuan-tuan, setiap yang zalim daripada dulu sampai sekarang, mereka telah berakhir. Mereka tidak menangkap dunia. Namrud telah pergi, telah hancur. Firaun telah tenggelam. Dan sekarang giliran pemimpin dunia yang zalim juga akan berakhir. Trump disahkan sebagai pemimpin dunia baru, sama seperti Namrud, dan juga akan berakhir. Israel akan berakhir. Dan Allah misahkan fakullan a'udzuna min dzambih. Setiap mereka yang zalim tadi, kami akan musnahkan dengan sebab dosanya. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba. Daripada mereka kami hantar angin yang kencang macam mereka. Wa minhum man ghazatu sayhah. Dan mereka kami datang dengan suara yang menggegarkan kematian mereka. Wa minhum man khasam bil ard. Daripada mereka kami tenggelamkan dalam bumi. Wa minhum man araqna. Sebagian mereka kami tenggelamkan dalam laut. Wa ma'akallahu lahum wa ma'akallahu qul yadhum walakin kan arzalimun. Allah tidak zalim, tapi mereka lah yang zalim atas diri mereka sendiri. Sebenarnya apa yang saya cakap oleh inilah petikan buku saya bertajuk Ulama Ajaibnya Alam Semesta yang saya tulis masa muda-muda dulu. Buku ini tak keluar lagi. Malam ini saya ambil kesempatan untuk sedikit obhas. Saya nyatakan kembali ini buku saya yang awal, ditulis untuk awam, tapi buku ini sudah tidak dikeluarkan lagi. Saya ambil peluang untuk berbicara malam ini. Dan alam semesta juga akan berakhir. Langit akan berakhir. Dan ini gambar bintang mengikut usianya. Yang warna biru muda, yang warna kuning sudah tua, yang warna merah sudah hampir mati. Dan matahari kita juga sudah warna kuning kemerahan. Matahari akan mati tidak lama lagi. Allah mengatakan iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam. Sebab matahari membakar gasnya setiap masa. Setiap yang terbakar pasti akan habis gas. Matahari bukan seperti bumi, dia gas. Gas hidrogen dan helium. Dan bintang yang sudah habis cahaya, dia akan jatuh ke bumi sebagai meteorit, sebagai bintang beriku kita sebut, yang keluar biru hijau, sebab inilah teras bintang, dan matahari kita akan jadi seperti ini.
Dan sekarang tanda-tandanya matahari kita sudah hampir musnah. Sudah terdapat lubang yang besar, menakutkan. Terdapat solar wind yang menggerulkan, dan matahari bakal mati sama seperti bintang lain. Dan dia akan membesar sebelum pecah. Bila sampai masanya, Allah sebut iza syamsu kuwirat, apabila matahari dipadamkan cahaya dan padam. Kullu man 'alaiha fan, di atas muka bumi, setiap yang ada atas bumi juga akan musnah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, yang kekal ialah Allah Subhanahu wa taala. Wa mal hayatun illa lahu wa la'ib, dan hanyalah tidaklah kehidupan dunia ini semata-mata sebagai lahun, main-main, wa la'ib, senda gurau dan main-main. Wa inna al-akhirata hiyal hayawan, dan sesungguhnya kehidupan yang hakiki bermula di akhirat. Lau kanu ya'lamun, kalau kamu mengetahui kehidupan kita di akhirat, tuan-tuan, kita bermula di akhirat. Di dunia manusia tertidur, dan bila mati terjaga. Setiap kita terjaga bila mati. Dan wa inna darul akhirata lahiyal hayawan. Al-hayah, Allah sebut al-hayawan, kehidupan yang sebenarnya. Dalam kalimat al-hayawan itu maksudnya kehidupannya sebenarnya. Lau kanu ya'lamun, kalau mereka mengetahuinya. Dan itulah kesimpulan daripada kuliah tak seperti ini. Maka inilah buku kenang-kenangan saya rakamkan di sini untuk sama-sama kenal. Kalau tuan-tuan jumpa dalam pustakaan, itulah buku saya masa muda dulu. Tajuknya Ulul Albab, Ajaibnya Alam Semesta, dan saya sudah gini. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.